pokok-pokok yang patah. Dia habis kan pokok-pokok durian. Tadi rebut tadi yang kuat tadi kan. Ini dia. Hampir-hampir mengenai wayar. Saya menerokainya ke dalam ini. Saya nak melihat adakah banyak lagi pokok-pokok yang tumbang. Ini dia orang yang proses buang-buang pokok-pokok yang patah. Dia habis kan pokok-pokok durian kan. Pokok pinang masih berdiri tegak. Itulah disebabkan akar tunjang ni yang kuat. Macam itulah. Kalau kita bersatu beramai-ramai, sekecil apa pun kalau kita bersatu, pasti akan kuat. Alhamdulillah tadi ada seorang Pak Long tu dia azan agak meredakan sikit. Alhamdulillah. Dia main sekali guih tau. Dia main pum macam tu. Dia bukan main pelan-pelan, dia main sedah macam tu. Habis pokok-pokok tumbang kan. Tu bawah patah. Satu pokok durian nampak. Kuat juga. Saya akan tengok dusun Pak Long saya. Habis punya. Pak Long. Habis ni pokok-pokok tumbang Pak Long. Tu habis kan. Allah Ta'ala je yang tahu. Sesungguhnya kita hamba dia. Berdoa je lah. Tengok. Lembu masih selamat. Tengok apa? Orang nak rekod video. What's me? Can you mind me? What's it? Minta maaf tuan-tuan puan. Itu bahasa saya Jerman. Tak apa kalau tak faham, buat tak fahamnya. Okey, tengok. Memang amat membahayakanlah tadi tu. Kalau duduk di bawah pokok ke apa kan. Dia main sekali guih tau. Dia macam kepala angin. Mungkin kepala angin. Dia main sekali guih lah. Masa tu saya tak sempat nak akam. Memang saya tak sempat nak akam. Kalau saya sempat, lembu ni main. Aku ada silat ni. Bahaya lembu tu. Dia tanduk. Habis lah Pak Long. Pokok durian Pak Long. Pokok pelang. Bahasa kambing dah tidur. Tu. Memang kuat betul-betul tadi. Kuat dia main sekali guih kan tadi kan. Kena pokok ke apa ni? Dah, dia tak kena pokok. Angin dia kena. Angin. Tu, bahasa kami. Allah kembing apa kena dak tu? Tu. Kembing kat mana ni? Kami keluar kan. Semua orang tahu bahasa kambing ni tinggi kan. Tengok betapa kuatnya. Tengok tiang-tiang Roman dia tu. Okey, saya zoom sikit. Dah, buat kepik dah. Tu, tiang-tiang Roman dia tu batu. Memang kuat tadi, memang kuat. Buat bawah lah, buat naik tah buat bawah ini. Okey.